Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramai penyokong PAS yang bertanya kepada saya di media sosial, apa sebenarnya dalil UMNO bekerjasama dengan DAP ini? Dalam hal ini, boleh kita rujuk semula kepada 5 dalil yang diberikan oleh Ketua Dewan Ulama PAS Kelantan yang juga hari ini menjadi Menteri Besar Kelantan, Datuk Nasiruddin Daud. Kita saksikan. Kita pakat dengan DAP ini atas dasar ini sebab kita nak jolok buah. Nak jolok buah, galah kita ni tak sabar. Dekat-dekat dah kalau buah di sini, dekat-dekat. Dekat-dekat. Apabila kita dapat sokongan daripada DAP, kita pakat dengan PKR, kita pakat dengan DAP, India sokong kita, China sokong kita, maka kita sambung galah kita. Bila kita sambung galah kita, kena buah bila kita jolok. Jadi soalnya sekarang ni adakah kita terhalus dengan DAP? Adakah DAP memerangi kita kerana pegang agama kita? Jawabnya tidak. Adakah DAP menghalau kita daripada kampung halaman kita? Jawabnya tidak. Yang kedua, dalam peristiwa hijrah, siapa yang jadi penunjuk jalan kepada Nabi sehingga tertegaknya negara Islam? Orang kafir. Nama dia Abdullah bin Uraiqi. Dia ni kafir. Kenapa Nabi guna orang kafir? Dia nak ajar kita lah. Nabi minta tolong orang kafir. Nama Abdullah bin Uraiqi. Kerana nak ajar kita bahawa kita boleh bertahaluh dengan orang bukan Islam. Yang ketiga, ketika Nabi balik daripada Taif, Nabi nak masuk Mekah, orang Mekah nak bunuh Nabi. Nabi tak boleh masuk. Sehingga Nabi minta pertolongan daripada Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi ini pemimpin kufar Quraisy di Mekah. Mut'im bin Adi walaupun dia kafir. Yang keempat, Nabi pernah pinjam baju besi dan senjata yang banyak daripada Safwan bin Umayyah. Sedangkan Safwan bin Umayyah adalah seorang kufar. Dia orang kafir. Dia bukan orang Islam. Bila nak pergi perang tak cukup senjata. Dan inilah pakatan kita dengan DAP. Kita pakat dengan DAP ni atas dasar ni.